Ballroom. No, es sniper. Ah. La pasa ni. Fuh, dia ni tak ada skor-skor. Ya, aku dapat lah. Huhu. Best support eh. Repeat sih. No, he's back at his house. Seremban. Your idea what go Melaka? No lah, like if you don't want to stay at his house, you can go Melaka lah. No, it's closed today. Stop. His girlfriend saying that. Drive car. Eh, apa sih? Kena ada plane. Thank you. When I use the plane, I don't get to any kills. When they use the plane, they get kills. Fun, tak ada. Sama, sama, sama. Alah, dah. Kita dah book dah. Nak buat apa kan? Kau pergi. Tak sama. Eh, ada order lah. Pasal aku tengok asal Japan, asal time semua sama. Tapi flight name lain tau. Ah, sama macam sama sangat. Mana ada, mana ada kalau terbang, kalau terbang land sama time se. Dah cakap dia under the same ni. A sentry kit is available near your location. Duck going with me and Boon. Tapi kita flying off on the 19. Ada orang kat Alpha, aku Alpha eh. Tak korang. Alpha nak hilang ni. Ha? Diam. Eh, jap, Danny, jap. We are losing objective butter. Jap.
Space ni ada orang. Aku tengah broadcast. We have taken objective Charlie. Mana cara bunuh aku? Semoga atas. Semoga atas. Atas, atas. Oh, mesti kat sana lah. Haa, dia pun tak. Kalau tu je lah, mati sana. Sini. See your phone. Broadcasting. I'm wounded. Need a medic. Machine gun right there. Huh? Hey, Doc. Need help. Mana kau? Gaming. Mana kau block ni ah? Macam kau punya chat daripada ni. Objective Charlie. Charlie lang. Tak, I think aku rasa kita proteksi lah. Just to get the point. Jangan ambil D lah. Ah. Macam kau spot C, kasi dia ah. Sighted! Enemy shock trooper! Ah. There, machine gun. Oh.
already. I need help. I'm hit! Medic! Oh, dah tak keluar tu. Asyik kau ada bunuh. Kau tak ada ammo tu. Ow, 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 shit. Coming back in. Coming back in. Thank you. Yeah, good. Thanks, mate. We are losing objective Charlie. Dalam tu, dalam ujung tu. Dah kira dah okey. Yang aku risau kalau kita ambil C atau D atau E, nanti dorang ambil kita punya A or B or C. Biar dorang ambil, kita just protect C ya. Ooh, multi kill. Aku dapat dua kill dengan satu mati heavy shot. Sedap. Halfway there, we have the upper hand. Nice. Oh, need, yeah. What's that? Take that ammo. See it. Level for you. Tali.
lost objective Charlie. Left, left. Cậu dùng đó, đâu thì được kìa. Bravo, bravo. Dark spot, see? For the point. Ammo, pick it up! We have taken objective Charlie. Shit, kena snipe. Kalau kalau jangan, don't bother, don't bother me, don't bother me. Fuh, dia ni banyak points lah. Kau ni memalukan Team Salty lah. Boleh gitu. Aku nak pakai muta deh. Tak. Flare gun kat Delta please. An enemy airship is en route. Flare, ada flare kat Delta. Oh, dah betul lah. Oh shit. Eh, Alpha, Alpha, Alpha. We are losing objective Charlie. Tadi ada orang. Ada dua orang, mana saja. Here's some ammo!
see him! Shock trooper! Buff dah down belum eh? Dah nak mati. Almost. Down. Thank you. Setan. Setan. Yes. Right. On the right side. Okay, down. Clear. One more coming up. Okay, thanks. Di tiada ramai. Light tank. Enemy machine gun over there. Take the medical pouch. Take the ammo. We have lost objective Charlie. Fighting off. We have taken objective Charlie. That was good. We have taken objective Edward. Oh, stop, thank you. Some ammo for you. Ugh!
the Forsake! Grab that ammunition! We are losing objective Duff. We are winning. Sialah Birul. Agen. Aku tak nak. Eh, jangan. Korang jangan. Okay, bagus. Agen lah. Amat miru lah. Kena bunuh apa, Amirul? Kau ada pasal tadi kita ni parti dari tu orang? Danny on fire lah Danny eh. Kau punya KD ratio positif. Ada rage lah. Ni lah game aku lah. Ya, first time Amirul. Jangan senyap lah. Echo. We have taken objective Edward. Cari terus lah. Tak, Danny. Tuh, biasa lah Mirul. Dah lah tak nak join kita punya team. We have taken objective Dark. Ha? Pakai ye app dia. Tak ni dah break game pun boleh. Hai. Objective Charlie. Fuh, medic ni power lah. Dah tak.
Oh, datang dah clear, datang dah clear. Alright. Dah, order. Tak apa-apa, di order dapat ambil balik. Order dah. We are losing objective Charlie. Setan. Oi. Melayang. Delta bawa dorang. Delta ada orang tu. Ramai saya Delta. Bin ich auf einem Gegenstoßen. Okay, okay. Kau ni spoiler alert tak ada ada. Belum ah. Munition benar. Belum doh. Aku mana ada masa tengok movie. We have taken objective Charlie. Kau ni alah. Train kat bawah tu. Ada orang tengah crawl up. Going towards Delta. Cabin. Dia dengar shotgun. Mana tank? Belakang itu. Mana dia susah. Aku hilang. Korang kira aku keren. Aku jaga, aku kat Rafa. We have taken objective Butter. Satu, dua. Stopp, Soldat! Haltet ihn im Auge! We have lost objective Duff. Da ramai. Das hat Speer! Hab
Double ammo. Dann. Ja, grab noch, grab noch. We are losing objective apples. Yeah. We have taken objective Duff. Aku mati di. Lego. Mana kau? Mana kau? Mana kau? Okay, okay, okay. Da da da. We have lost objective apples. Ready. Spong aku. Ah, terbakar bakar. Let's get mati. Ramai. Kejam. Nyari revive. Ai. Ah, aku punya survivability bagus sangat ni. Hey, Kommunition! Das ist ein feindlicher Sturmsoldat! We are losing objective butter. Ich brauche Munition! We have taken objective Duff. Wir haben das Ziel erobert. Bereitschaft versagt! We have lost objective Butter. Perunggu. Aku jaga Alpha. Ay. We have lost objective Edward. Cari. Aku go for cari. Aku go for cari. Look. We have lost objective apples. Find us. Wait, tak apa. Hilang tak apa. Tak, aku tak botol aku kat sini. Objective butter. Ui.
Hujan tua. Eh, ada orang kat bawah. Kau. Kira-kira. Delta, tak sekarang Delta nak Echo tengah nak hilang ni. Delta dah hilang, Echo dah. Bunyi cok, sne. We are losing objective butter. We have lost objective Duff. Delta dah hilang. Eh, kira ada berbanding. Tak apa. We have taken objective apples. Bawa balik pergi Delta. Bila tadi? We are losing objective Charlie. We have lost objective Charlie. Ah, saya mati. Kena crossbow. Halfway there, we have the upper hand. Cukup wipe eh. Tak apa. Train is en route. Kereta api, kereta api. Jom. All team on it, John. Train has arrived. Train, kau pergi Charlie ya. Feindlicher Sturmsoldat, seid vorsichtig. Alpha clear. Munition für dich! Mann, ist er dann? Dann ab, Alter. Ja, da kann er die Gelder. Jetzt Munition! Meine Tritt!
Mein Tren. Sieh. Panzerzug, da drüben! Hier, ich hab ein bisschen Munition übrig. Hier, frische Munition! Vorsicht, feindlicher Panzerzug. Hier, Munition. Revive. No, nobody. I'm on the rock. Hat jemand Munition bestellt? Danke, Mann. Ich glaube, ja. Munition! Ist voll. We have lost objective button. Panzerzug, vorsichtig! Da, sini dah. Dah, bakal kau. Dah, bakal kau dah. Masuk munition. Ya, munition. Ni lupa. We are losing objective apples. Go, kereta api best. Munition, grad zu! Yes! Thank you! Munition, hier! Hier, Munition! Impact grenade. Tren tu tak keluar pun tu. Masuk munition. Tren nak keluar, nak pergi balik sekali. Ah, tu aku nak dengar tu. Jom. Hello. Here, fresh munition. Dah. Aku punya limpet yang bunuh dia. Bagus eh. Munition, grad zu. Raus hier mal Munition. Ambil sekarang. We are losing objective apples. Ah, siapa lagi yang bersin lah aku. Hello.
Munition! We are winning. Salty. Time out. Not bad, eh, Danny, malam ni. Not as good as yesterday, ah. Yang important contribution. Dah keluar. Sama. Oi, Amirul, join lah squad. Eh, platoon. There is an option lah, kau boleh join. Kau pergi under soldier. Sekejap, aku turn off broadcast. Yelah.